dapatkan force yang acting dekat member A, B, C dan D. Okay, so of course dekat point A kita ada dua reactions sebab yang ni kita consider spin. Okay, yang dekat G berapa reaction kita ada? How many reactions we have? How many reactions? Berapa dekat point G? Satu kan, sebab dia hidrolik. Dia bersambung dengan this one sebab hydraulic cylinder, so this one we consider as two force member. Jadi dekat G ada satu force sahaja. Okay, so kita buat full FBD dulu. Doktor, untuk hydraulic ni memang dia punya design dia macam ni doktor? Ada lain-lain punya bentuk ke? Lebih kurang macam ni je. Tak banyak sangat beza. Hydraulic memang macam ni je. Okay. Untuk free body diagram kita boleh remove this one ataupun kita nak remove yang hydraulic ni. So boleh buat dua lah. So macam this case saya maintain this one. Maksudnya kita remove yang bahagian pin dekat G dekat situ. Okay. So dia akan jadi macam ni lah. So apa force yang ada adalah, first adalah kita ada AY, kita ada AX, kita ada 200 Newton dekat point D. This is point A. Point B, point C, point E, point F, and point G we just assume that we consider as FG lah. Yang ni kita tak tahu sama ada dia tension or compression. Alright, so we just assume direction of FG is downward. Alright, bila kita dapat FG negatif, maksudnya kita punya direction salah. Nanti kita akan tengok macam mana. So then once kita dah dapat FBD, then kita start dengan moment lah. Kita taking moment about point A. Okay, MA equals to 0. Positive clockwise assumption. So first kita ada 200 darab dengan distance from A to D 0.15 tambah 0.1, 0.1, 0.35. Okay, and then kita ada apa? Kita ada FG. FG pun positif. So FG, okay, FG sama dengan, so kalau kita rasa kita akan dapat arah dia negatif. So tak apalah, saya padam, saya letak direction ini ke atas. Okay, so this is our FG. So bila saya letak direction ke atas, maksudnya ini kena tolak. So tolak FG darab dengan distance from A to G which is 0.3 sama dengan 0. Then kita boleh dapat nilai FG lah. FG positif, maksudnya assumption kita betul lah, FG positif. So 200 darab 0.35 bahagi 0.3. So kita dapat FG sama 233.3. 233.3 Newton. Okay. And then lepas tu once kita dapat FG, dan kita boleh dapatkan AX and Y lah by taking summation of Fx equals to 0. So meaning to say that AX plus 200 sama dengan 0. Then AX sama dengan negatif 200 Newton, which mean that AX punya direction must be to the left. Okay, to the AX. And then for Fy equals to 0, kita ada AY tambah FG yang kita dapat atas tadi 233.3 sama dengan
kosong. And then kita akan dapat AY sama dengan negatif 233.3 Newton. So mean to say that AY punya direction adalah downward. Okay, downward. So that is our AX, AY. So once kita dah dapat AX, AY, then kita boleh pecahkan ataupun kita ambil sebab dia nak dapatkan member component force dekat member ABCD kan. Jadi so kita lukis member ABCD saja untuk kita dapatkan component force yang ada. Okay. This is point A, point B, point C dan point D. So force yang ada adalah AY kita dapat downward tadi kan. So 233.3, AX tadi 200 ke kiri. 200. And then yang B ada dua force, BY, BX. And then yang ni consider as 1, F, CE. And then yang ni 200 Newton. So again kita akan taking moment about point B. So summation of MB equals to 0, positif. So kita akan dapat first adalah kita ambil this one dulu. So berapa ni? Positif kan. So 200 mesti darab dengan distance berapa? 0.1, isn't it? So 0.1. And then yang 233.3 dia mesti jarak pun 0.1 tapi negatif sebab direction dia counterclockwise. So 233.3 0.1. Untuk FCE positif, FCE darab distance from B to C adalah 0.1. And last one untuk 200 pun positif, tambah 200 darab dengan 0.25 sama dengan 0. Jadi, so FCE sama dengan berapa? 200 darab 0.1 tolak 233.3 darab 0.1 tambah 200 darab 0.25. Negatif, betul. So dapat negatif 46.67. So apa maksudnya dekat situ? Direction of FCE dia bergerak ke kiri sepatutnya. Jadi dia mesti 46.67 Newton compression. Kenapa saya cakap compression? Sebab bila kita lukis FBD untuk CE sahaja, okay, CE, so sepatutnya dia punya arah FCE dia ke dalam lah. Ke dalam. Okay. Ke dalam. Sebab bila kita lukis untuk FBD, untuk ada member, kan, dia mesti opposite. Betul lah, opposite. So, yang ni FCE yang kita dapat, direction dia ke kiri. So, kita consider sebab kita dapat negatif. So, ke kiri this one, bila kita lukis FBD untuk CE balik, then dia must be opposite. So, opposite dia ke dalam. So, compression. Okay, is that clear? Dia must be compression. Okay, and then, lepas tu dapatkan nilai BX, BY. So, by taking summation of FY equals to 0. So, apa yang kita ada? Kita ada negatif 233.3 tambah BY. And then, kita ada apa lagi? Tak ada, 0. Sama dengan 0. Dan BY sama dengan 233.3 Newton upward. Dan summation of Fx equals to 0. Dan kita ada negatif 200 tambah Bx. Negatif 200
tambah BX, tolak kan? Tolak 46.67, which is force FCE 46.67 tambah 200 equals to 0. So this one cancel out dan BX sama dengan 46.67 Newton to the right. Okay, so lukis balik apa yang dia nak, apa force yang ada dekat member A, B, C, D. Okay, so force yang ada adalah dekat B dia ada 46.67 Newton, and then dia ada 233.3. Untuk FCE tadi kita dapat 46.67 juga, ke kiri 46.67 Newton, and then dia ada 200 ke kanan, and dekat A dia ada berapa? Sorry, dia ke kiri kan? Dekat A tadi berapa? A kita dapat 200 ke kiri, AY 233 ke bawah. So 200 ke kiri and AY 233.3. So this is our final answer. Okay, clear? Ada soalan nak tanya? Tak ada? Doktor, tadi yang negatif 233 tu kenapa doktor kali dengan 0.1 doktor? Patutnya bukan kalau perpendicular dia kena kali 0.2 ke? Yang silap apa? Mana? Tak, yang okey, yang moment dekat B tu 200 kali dengan 0.1 tolak dengan 233 ni 0.1 ni distance dia bukan daripada pasal 0.2 doktor. Daripada B A. Betul lah, 0.1 kan sini. Oh, okey. Saya ingatkan dia ambil jarak total daripada A ke C. Okey. Tak, kita ambil daripada B. Sebab kita taking moment about B. Okey. Soalan mana lagi? How about this one? This one, kejap saya tengok dulu. Soalan pelik-pelik semua ni. Tak ada dah. Sekejap, kita tengok yang ni macam mana, okey tak ini? 1, 2, 3, 4. Dekat, okay, kita tengok this one lah. The force, determine the force acting on cylinder hydraulic EG. Where is it? EG. If mechanism is supporting a load of 10 kN at D. Dia nak dapatkan force acting on hydraulic cylinder sahaja kan? Hydraulic cylinder. So kalau kita tengok di sini banyak berapa member kita ada? 1, 2, 3, 4. 4 member semuanya. So dekat point A ada single force sahaja sebab ini 2 force member. Dekat point F ada 2. Betul? Sebab dia melibatkan 3 point of force. F, E dan C ada 2. Okay, so sama juga kita start dengan full FBD exercise 12.84. Okay, so kita nak dapatkan hydraulic cylinder EG. Kita boleh dapatkan full FBD dulu. Full FBD. So kalau full FBD, macam simple je soalan ini. Okay.
So kita ada 10 kilonewton downward. And then dekat A kita ada assume dia FAB. And then dekat mana lagi? Dekat sini ada FY, FX. And then dekat sini ada FGE. Okey, susah juga ni. Sebab kita ada 4 unknown. FAB, FY, FX, FGE. So macam ni kita nak buat kita consider yang mana dulu? Kita kena consider member DCB dulu. Tak boleh nak buat full. Okey, sebab apa? Sebab kita ada 4 force. FAB, FGE dan juga FXFY. So kita tak boleh start dengan full FBD lah. So kita kena start dengan member BCD. BCD dulu. Okey. So kita start dengan member BCD dan kat sini 10 kilonewton. Point D. Point C dia ada 2. CY. Dia ada CX. And then dekat sini kita ada FAB. Okay. FAB. So ada 3 je. So kita boleh start dekat sini lah. Okay. So bila kita start dekat sini, taking moment about point mana? Point C lah kan? Point C. So kita taking moment about point C. So kita akan dapat negatif 10 darab dengan 1.4. Tolak juga kan? Tolak FAB darab dengan distance from C to B adalah 0.4. So equals to 0. So kita dapat FAB sama dengan negatif. Negatif means that compression. So 10 darab 1.4 bahagi 0.4. 35 lah. So negatif 35 kilonewton compression. Negatif. Maintain je negatif dekat situ. And then once kita dapat FAB dan kita boleh teruskan untuk dapatkan CX, CY. Okay, CX, CY. So macam ni kita buat. Kita akan buat summation of Fx equals to 0. Dan kita akan dapat CX equals to 0, isn't it? So satu lagi summation of Fy equals to 0 dan kita akan dapat negatif 10 tambah CY tambah negatif 35 sama dengan 0. Jadi CY sama dengan 35 tambah 10. So 45 lah. 45 kilonewton upward. Okay. That is our CX, CY. So we need to say that dekat point C pun hanya ada satu force saja, which is 45 vertically upward lah. So once kita dah dapat FAB, dan kita boleh teruskan dengan full FBD pula. Okay, sebab kita dapat yang ni kan. So kita boleh teruskan. Okay, macam mana kita nak tentukan yang this one? Okay, nampak kita dapat dekat point B, bila kita buat FBD, BCD, direction dia sebenarnya ke bawah kan. So bila ke bawah, bila kita nak buat FBD untuk BAB sahaja, maksudnya dia must be compression kan. FAB dekat sini, yang ni ke dalam FAB. FAB ke dalam. So bila FB ke dalam, maksudnya untuk kita buat FBD FAB, yang ni sepatutnya kena ke dalam, betul lah, ke atas lah. Ke atas. Yang ni ke atas, betul ke atas. So ke atas maksudnya 35 kilonewton. Salah apa?
So this one must be upward, which is 35 kilonewton. Okay, clear tak? Faham tak this one? Doktor, dia berlawanan. Dia mesti berlawanan. Sekejap. Tak. Sebab ini bukan hidrolik kan? Sekejap saya tengok balik. Sebab dia kompresi, bukan ke bawah. Betul. Yang ni mesti ke bawah lah. Saya tak ke bawah sebab kita remove yang pin ni, maksudnya ke bawah lah. Betul. Ke bawah. So, yang ni 35 kan? Sebab kita dah dapat compression yang point B ke bawah. So, ke bawah jugalah. So, yang tu 35 ke bawah. And then, so kita dah dapat satu kat sini dan kita dah kurangkan satu unknown. Dan kita boleh start dengan full FBD lah. So, untuk dapatkan FGE. So, by taking moment about FC. MF. So, first kita ada jarak daripada sini ke sini berapa? 1.4 tolak dengan 0.3 cm. So, 1.1. Jadi, negatif 10, 1.1 untuk 10 kilonewton. And then, lepas tu, kita ada FGE. FGE dia bergerak menghala ke sana dan okey, kita ambil ini dulu lah. Kita ambil yang 35 kilonewton. Dia mesti we taking moment about F kan. So tambahlah. Tambah 35 darab dengan distance from F to A. Berapa? 0.3 tambah 0.4, 0.7. And last one kita ada FGE ni. Dekat sini melibatkan angle. So kita kena dapatkan angle kat sini dulu. Angle sini dah senang. So theta, let's say theta kat sini. So macam mana kita dapatkan theta? How about theta sama dengan 0.3 bahagi 0.6 kan? Tangent. Sorry, setentang bahagi sebelahan. So 0.3 bahagi 0.6. So kita dapat 26.6 degree. 26.6 degree. So kita akan dapat 26.6 maksudnya, dan kita ambil moment this one daripada point F ke G. Kat sini kan? Kat sini FGE. Angle kat sini adalah 26.6 degree dan kita kena resolve. Nak resolve dekat Y dulu. Kita resolve dekat Y dulu. So kita dapat pergerakan ni clockwise atau counter clockwise daripada point F ke G. Sini kan jaraknya adalah 0.1. 0.1. Counter kan? So counter negatif lah. Tolak F GE cos 26.6 negatif 0.1. And then kita resolve yang satu lagi kat sini. FGE sin 26.6 positif ke negatif? Positif kan? Betul tak? Positif tambah FGE sin 26.6 darab dengan distance. Distance from F to G 0.6. 0.6 sama dengan 0. So kita boleh solve lah nilai FGE. So dapatkan nilai FGE. Negatif 10 darab 1.1
Okey, tambah 35 darab 0.7 13.5 13.5 bahagi dengan sin 0.6 sin 26.6 sorry silap 0.1 cos 26.6 tolak 0.6 sin 26.6 kan? Betul tak? Okay, betul. So 0.1 cos 26.6 tolak 0.6 sin 26.6. 13.5 bagi N. So kita dapat negatif. Negatif maksudnya FGE adalah compression. Negatif 75.3 kilonewton. So we need to say that FGE adalah compression lah. Dia maksudnya dia punya direction must be ke dalam C, compression. Okay, boleh? Ada soalan nak tanya? So this is our answer. Any question? Tak ada? Tak ada. Kalau tak ada, kita tengok satu contoh. Sekejap last code sebelum kita dismiss. Contoh soalan final exam. Okay. Sekejap saya buka. Okey, nampak tak? Nampak Okey, so okey, ni soalan final exam, soalan 3 berkaitan dengan mesin. Okey, mesin. Alright, kita tengok dekat sini, figure question 3 shows a machine mechanism. A homogeneous plate CEH is supported by hydraulic cylinder FD, this one is cylinder, hydraulic cylinder, and member CB. Okay, the member CB is then attached to another member AB to maintain the system in equilibrium. Determine components of forces acting on plate CEH. So dia nak dapatkan plate this one. Okay, so kalau kita tengok dekat situ, E adalah dua force kan? Dua force EX, EY. A dua force juga AX, AY. Dan DF ni adalah hydraulic cylinder. Alright, so macam mana buat? Dekat C berapa? Satu force, but CB adalah two force member. So first step adalah kita kena dapatkan kita boleh dapatkan force dekat point B, isn't it? Force, sebab kalau kita nak ambil full FBD, kita tak boleh nak dapatkan nilai E. Sebab apa? Sebab dia ada 3 unknown. 4 unknown. EX, EY, F, DF dan juga 5 lah. AX, AY. 5. Jadi, kita tak boleh nak simply solve
by taking full FBD. Jadi macam ni kita nak buat, kita ambil yang mana yang possibility yang ada less unknown, very less unknown. Okey, contoh kita tengok, kalau kita ambil terus plate ECH, so berapa unknown kita ada? E2 kan, EX, EY, D1, C1, 4. So still kita tak boleh nak solve. Jadi kalau kita ambil member A dan B, ada berapa? AX, AY, B1 kan. Jadi dekat member AB ni kita boleh solve. Kita boleh start daripada sini lah. Sebab dia ada 3 unknown saja. So kita boleh start dengan member AB. So kita ambil member AB dulu. Kita ambil free body diagram, which is this is A, this is B. Dekat AY, yang ni adalah AX. Okay. And then direction FB dekat mana? Dia mesti menghala ke arah C, which is kita assume tak kisahlah menghala ke arah C ataupun bertentangan dengan C. So direction masih dekat sini, FBC, which is kat sini angle kita boleh dapatkan dia sebenarnya. And then dia ada 100 Newton dekat sini. And then dia ada moment 200 Newton meter. So kita taking moment about point A. Before that kita kena dapatkan, kita boleh dapatkan angle dulu kan. So dapatkan theta dulu. Inverse tangent berapa? 0.2 bahagi dengan 0.3, isn't it? 0.3. So theta sama dengan inverse tangent 0.2 bahagi 0.3. 33.7. So 33.7 degree. That is our theta. So once kita dah dapat theta dan kita taking moment about point A. Okay, taking moment about point A, dan kita akan dapat first adalah kita akan ambil 200 lah Newton meter. Tolak dengan 100 darab dengan distance from A to 100 tu berapa tu? 0.2. So 0.4, 0.8 tambah 0.2 jadi 1. Okay, and then kita ada FBC. FBC dia mesti tolak juga. Betul? Tolak FBC cos 33.7 darab dengan distance from A to B. Apa? 0.4, 0.8, 1.2. 1.2 sama dengan 0. Dan dari situ kita boleh dapatkan nilai FBC lah. FBC. So FBC dia must be 200 tolak 100 bahagi dengan 1.2 darab cos 33.7. 100 juga. So 100. So Newton. FBC kita dapat 100, which is direction dia menghala ke arah C, which is our assumption is correct lah. Alright. Okay, so once kita dapat FBC, kita boleh of course kita boleh dapat nilai dekat C lah. C samalah 100. Dan lepas tu kita boleh dapatkan AX, AY lah. Summation of Fx equals to 0, dan kita akan dapat AX tolak 100 cos 33.7 equals to 0. Dan AX sama dengan 183.2. 183.2 Newton, which is direction to the right. Okay, then summation of Fy equals to 0, dan kita ada Ay. And then kita ada tambah dengan 100 sin 33.7 equals to 0. So kita ada Ay sama dengan negatif 55.5. So negatif 55.5 Newton, we mean to say AY direction must be downward lah. Downward.
Okay, so kita dapat AX, kita dapat AY, dan sebenarnya kita boleh terus ambil FBD, betul? Kita boleh ambil yang full FBD untuk kita dapatkan reaction dekat point E, ataupun kita boleh terus ambil plate CEH. Okay, plate CEH. Sebab apa? Sebab C kita boleh dapat, kita dah dapat. D unknown, and then E 2 unknown, 1 unknown, 2 unknown, 3 unknown sahaja. Dan kita boleh ambil, okay, kita boleh start dengan plate lah pula. Okay, yang ni direction dia once kita, kita dah dapat FB positif kan, jadi maksudnya betul lah kita punya ni must be opposite, ataupun direction dia must be sama lah, which is dia ni 33.7 degree. And then kita ada FDF, hydraulic cylinder dekat situ, and then kita ada EY dan juga EX. Then what is our angle? Let's say this is alpha. So kita boleh dapatkan nilai alpha dulu. How to find alpha? Alpha sama dengan inverse tangent 0.1 bahagi 0.8, isn't it? So alpha sama dengan inverse tangent 0.1 bahagi 0.8, 7.12 degree. Okay, so kita taking moment about point E equals to 0, then kita boleh dapatkan first adalah 100 lah, 100 cos 33.7 darab dengan distance from E to C adalah 1, betul? And then tambah untuk vertical pun tambah juga 100 sin 33.7 darab dengan distance from E to C horizontally berapa? 0.4, isn't it? 0.4. Okay, and then lepas tu from E to D, this is D, from E to D, then kita resolve it, this one as FDF cos 7.12, and this one FDF sin 7.12. So kita ada dua jugalah. Kita ada dua juga. Okay. Kita ambil yang horizontal dulu. FDF sin 7.12 tambah juga. Betul? FDF sin 7.12 darab dengan distance from E to D. Vertically. From E to D vertically adalah 0.4. And then untuk vertical force pula tambah juga FDF cos 7.12 darab dengan distance yang horizontal from E to D, which is 0.3. Ada lagi tak? Sama dengan kosong, tak ada kan? So kat sini kita boleh dapatkan nilai FDF lah. Jawapan dia must be negatif sebab semua positif bahagian kiri. So 100 cos 33.7 tambah 100 sin 33.7 darab 0.4, okey, bahagi 0.4 darab sin 7.12, 0.4 darab sin 7.12 tambah 0.3 darab cos 7.12. So kita dapat negatif 303, sini 303.5,
which is kita dapat negative, meaning to say that our force 303.5 Newton adalah compression. Yang ni kita dah menjawab soalan 3. Okay, compression dan soalan 3. Dapat soalan 3 dulu. Okay, yang 2 pun sebenarnya kita dah jawab sebenarnya. This is our answer untuk soalan 2, AB kan. This is jawapan untuk soalan 2. First adalah 100 dekat sini. 33.7. Okay, kita ada 100, kita ada 200, and then kita ada AX, AY. AX tadi kita 18, 3.2, and then AY kita adalah downward 55.5 Newton. So this is our answer for number 2. Okay, so last kali adalah nak dapatkan jawapan yang plate ECH, then kita buat satu lagi summation of fx equals to 0, dan kita akan dapat first adalah 100 cos 33.7 tambah FDF, kita consider sebagai negatif 303.5 sin 7.12 tambah E X equals to 0. Okay, then EX sama dengan 100 cos 33.7 so kita dapat negatif, betul? Negatif 303.5 sin 7.12 tambah 100 cos 33.7. Yes, kita dapat negatif. So negatif 45.6. So EX should be 45.6 Newton ke kiri lah. And last one kita ada summation of Fy equals to 0. Okay, and then kita ada apa? Kita ada negatif 100 sin 33.7, and then kita ada negatif juga, tolak negatif 303.5 cos 7.12. Kenapa negatif? Sebab kita maintain, kita ambil this one sebab apa yang kita buat AX A1 ni dia refer kepada apa yang kita dah lukis awal-awal dulu. Okay, walaupun kita dapat negatif this one, just masukkan nilai negatif dalam equation kita. Sebab tolak lah sebab direction dia ke bawah, dan FDF tu negatif magnitude dia, so sebab tu negatif dekat sini. So negatif sin 33.7 tolak negatif 303.5 cos 7.12 tambah dengan EY. So EY kita akan dapat negatif 100 sin 33.7 tambah 303.5 cos 7.12. So again kita dapat negatif jugalah, 245.7 Newton, dan EY sama dengan 245.7 Newton downward. Jadi untuk final answer, you must leave your final answer with diagram lah. Okay, so this is point E, point H, point D and point C. So apa force yang terlibat? Kita ada EY downward 245.7, and then kita ada EX which is to the left 45.6, and then yang ni baru kita boleh tukar lah. Once since kita dapat FDF negatif, maksudnya direction of FDF dia ke atas lah. Okay, ke atas 303.5
sebab mula-mula kita assume ke bawah. Kejap, saya habiskan ni dulu. Okey, untuk FC tadi kita dapat berapa? FBC 100 kan? 100, okey, ke sini. So 100 sinilah. So this is our answer. Kenapa FDF tu compression ya? Sebab mula-mula kita assume dia ke bawah dan jawapan negatif bukan tukar dia ke atas ke tension kan. Okey, sekarang ni kita dapat kita kena tengok kita punya kedudukan hidrolik. Okey, sekarang ni kita ambil members E, H, C as our FBD, and then kita remove out our hydrogen dekat sini dan kita assume, which is kalau saya lukis balik apa macam mana kedudukan ataupun keadaan kita punya FBD macam ni sebenarnya. Okey, yang ni yang saya lukis yang betul-betul dah correct lah. Okey, asalnya kita assume ke bawah. Okey, FDF dan kita dapat negatif. So negatif maksudnya bila dia kalau dia bertentangan dengan salah pula lukis. Okey, ikan ni FDF. Okey, so bila saya lukis, saya leraikan dia. Okey, and then dia punya satu je. Okey, dia punya arahnya adalah FDF, maksudnya dia mesti bertentangan kan? Macam ni. FDF. Ini pun FDF. Okey, so kalau saya dapat yang ni based on first assumption saya buat. Tadi kan saya assume ke bawah dan kita dapat negatif kan. So bila negatif maksudnya arah dekat atas ni dia must be bertentangan. Dia must be ke atas. Bila ni ke atas, okay, so automatik yang asalnya yang sepatutnya pergerakan arah dia must be compression. So that's why soalan yang melibatkan mesin ni kita kena sentiasa assume our direction must be always outward, sentiasa menghala ke arah keluar, maksudnya menghala ke arah luar lah. So bila kita assume ke arah luar, then at the end jawapan kita dapat negatif, maksudnya negatif represent for compression lah. So sepatutnya kena compression lah. So that's why bila kita lukis yang sepatutnya kita punya kedudukan hidrolik dalam kedudukan compression. Ni kita punya hidrolik kan. Okay, this is our hidrolik. So kedudukan hidrolik must be compression, must be opposite. Okay, betul? Faham? Itu kedudukan kita. So that's why kena sentiasa assume direction of member. Kalau kita kena nak lagi senang lah. Assume dia sebagai sentiasa menghala ke arah luar. So bila kita dapat direction ataupun jawapan negatif, maksudnya assumption kita salah dan kita compare balik dengan kedudukan compression tu, kedudukan hidrolik tu, dan kita akan nampak lah dia punya tu sepatutnya compression. Okay, so done. So this is answer for question number 1. Okay, boleh? Ada soalan? Ada soalan nak tanya? Tak ada, semua faham? Alright, so saya rasa kalau tak ada soalan dan kita stop dekat sini lah. Boleh? Ke nak sambung lagi?